bukan kenduri itu tadi. Jaga kapal. Karena tadi ya, jaga apa ya, jaga kapal. Ini Pak. Ini macam bawa ke sana. Ya. Pamah, pamah. Jangan pergi di bawah kapal dah. Kapal. Aduh, takut dia bawa kapal. Ada lagi ke? Dia masuk bawah. Dia nak masuk bawah kan? Yang masuk bawah. Yang masuk bawah. Situ. Alah, ikan duri tu kan. Sambung. Boleh tahan berat. Alah, touch light tak ada. Cuba sambung. Touch light tak sampai. Ikan dukang. Ikan duri lah, lain lah. Lain pagi tak. Ikan goreng kot. Ikan goreng kot. Ikan Puasa t-shirt 5,000 ke puh? Besar 5,000 lagi. Aduh, besar je. Tengok siapa yang jela. Tengok siapa. Teri Ron. Tu dah. Heng lah. Heng heng lah. Kau ingat umpan itu berapa? Ada sekilo. 10 kilo. 2 kilo. Tusan. Ya. Yeah. Apa? Tan, tengok sini Tan. Saya situ je dapat tulisan. Berapa kilo Tan? Berapa kilo? Wait. Jap. Berapa kilo? Video. Berapa kilo? Kiraan saya dalam 2 kilo 4 lah. Yes, 2 kilo 4.